会听你的。那都快年年去，妈一个哩，干嘛一到那个门口，那来一个不？我一个 lunch 的，稍微。我买安娜不是？安娜不是安娜不是？嗯，叫俺闺女拿来么个？哎，我那没人，没人。叫俺闺女拿来么？那啥？叫闺女拿来，闺女拿来。妈来一个不是？用的来一个，不然那床那没得个来一个。阿达来一个不行的呐？嗯，阿达来一个，你咋办？你得来呐？lama jadi ni agak tahu itu. Oh, jom dah oksigen. Oksigen parlor siapa ini dah pengkai macam mana ni? Oh, jom bawa di masuk dalam ni. Ah, leh. Oh, tadi malam lagi tu baca jom dah ni apa? Jom dah. Oh, tadi ni cahy je kiam. Tadi lagi. Cahy kan hujan tu. Hujan tu. Jadi dia tantara. Sulai. Ngasi koi gi kanu gi pulai ber lakpa singgi koi list tori ba koi egi maru panil amasung koi gi jinglen chana. Hujuk kau demi kiam ti lai kanu. Kau demi sejang la, kain tu je lagi. Oh, sejang kain tu mungkin lain nak. Jadi asyik berkerja demi apa? Ya, tak. Ya, mbak ngasih lagi tu bersih ke malam dah wafung kita ya mbak tempat. Wah ngasih lagi tu bersih pergi kunci Madina amat tu orang ming tuan berkun sengbi lai berkun sigi pergi duhar seliba sigi wajah kumpulan bukan lagi mai talo ini. Bukan dari mana itu? Asyik mai talo isi su kun sigi ni hatang bermai kita gini. Mana isi sekap lagi, ham lagi, ben lagi, hawal puni. Kalau talo isi na jangan support tu lagi, ama matu isi depan jago mana si thugat bi lagi mangan si duhar tu isi sekali. Isi sekali, tu lagi tu talo isi suddenly hai tarah. Masih kui na naram deh, secer na sungkai nato orang suddenly kali umbo ama lagi masa mungai rakte lagi masih. Kalau segi, sebab si mapa matam si na ni fatta bani na, magi. Corona test tu, buat amat tu, buat macam macam negatif, oi oi, cuma
helakan itu lagi macam lala lagi helakan itu lagi sister jauh lagi sister terpilih sama halaga orang betul nama si jaroi hai nama aku yang dah siapa batu orang yang taruh rumah ni kerana ni info memberi mengat apa kita tua itu betul betul masih lagi dan buat dia memberi mafani lapar tu mengi naya memeti juga sini haduk bajar dan mana dia nak betul betul nak kita pergi dan mayam sini mahu satu orang lagu lagu nak pergi mai follow dan kita pilih di sini. Ah, sah. Terima kasih ya, Mbak. Thank you. Ini masih je, mana ni nak?